Kena make up kat kalut ni. I nak make up kat kalut. Okay, you on. Okay, you on. Dalam hati ini ada namamu, nama seorang insan yang aku rindu. Dan lagi menyanyi orang tua ni. Hai hampa. Okay, Bellaz nak buat makeup cepat. Okay, siapa yang nak tengok makeup cepat, boleh tengok sebab Bellaz nak kena keluar. Sebab saya nak kena pergi jumpa orang juga. Hidup saya ni jumpa orang je. Weh. Okay, Bellaz nak buat makeup cepat. Siapa yang suka makeup yang cepat, easy macam ni, boleh tengok tutorial. Weh, hampa tengoklah jerawat aku naik satu pula tahun ni, weh. Ni bengkok ni. Memang aku tak boleh pakai mask lah hak hijau tu kot. Sebab dia berbulu-berbulu kot rasanya kan. Tak apalah jerawat tu untuk awet muda. Biarlah hang. Naiklah kat situ ala naik pun jerawat. Dia. Hai Bellaz nak makeup cantik, weh. Okay, tengok Bellaz buat dah. Okay, saya nak makeup cepat-cepat ni. So, kita warnakan di dalam kening kita sahaja macam tu. Okay, ini adalah teknik yang paling pantas saya pernah buat lah. Warna dalam tu, ikut je corak kening kita balik. Okay, Bellaz pakai eyebrow CPG, eyebrow pencil. RM29 je dia punya eyebrow pencil dia ni. Okay, ini adalah coat coklat. Coat coklat caramel tu yang ni. Okay, kemudian kita ambil dia punya sikat. Ni, Bellaz buat makeup simple. Tengah malam sekejap Bellaz akan live lagi. Bellaz akan buat makeup B-bowl. Makeup bowl lah. Ini adalah makeup yang paling cepat, simple. Tak pakai lens, tak pakai apa. Tu dia tu. Nampak tak kening Bellaz? Senangnya. Aku lukis kening. Okay, ni eyebrow pencil. Okay, eyebrow pencil. Yang ni coat, tak silap Bellaz. Ini adalah coat coklat. Yes. Coat coklat RM29 je eyebrow CPG ni. Okay, saya pakai concealer. So, hampa tahu dah Bellaz pakai concealer apa? Concealer Riffaa. Kita kena conceal juga kita punya kening supaya nampak lebih kemas macam ni. Okay. Okay, saya kena conceal juga saya punya kening macam tu. Oh my love, yeah. Hai Bellaz, lawa sikit molek. Lawa kau ni ada jerawat dua butir ni. Jerawat 2 butir. Ni habis dah. Tinggal parut je sikit lagi. Awak ni bawa naik ni. Tak apalah, naik lah. Nak naik pun naik. Kat dagu tak apa lagi. Jangan naik kat day. Bella pantang naik kat day, naik kat BP. Tak segak. Dagu tak apa lagi. Kita boleh tutup-tutup kan. Tu dia. Ui, kita conceal kita punya kening kita macam tu. Ui. Ampun, sangat. Okay, Bellaz concealer macam biasa je. Ni makeup cepat, makeup simple. Siapa yang suka makeup simple kan? Sister-sister saya yang suka makeup simple-simple, bolehlah tengok and recreate di rumah. Macam orang kata duduk sesaja masa lapang tu, buat makeup ni isi. Makeup biar lelaki hang tengok tu. Biar lelaki tengok tu siapa yang segak sedia-sedia ni. Saya pun dulu tak reti buat kening. Allah ni nampak dah. Kening simple pun lawa. Gitu, mantul-mantul. Hai Nurul Iqmah. Terima kasih Nurul Iqmah. Okay, makeup simple by Bellaz today. Okay, Bellaz letak satu colour eyeshadow. Bukan colour eyeshadow, ini adalah colour shading. Colour yang colour coklat light-light macam tu. Kita letak satu kelopak mata kita macam ni. Yang ni tak pakai primer lah nak. Primer saya tak tahu hilang pas ke mana. Tak letak pun. Okey lah, cuma dia tak tahan je lah. Boleh lah untuk makeup simple ni kalau letak eyeshadow saja. Tak apalah. Dia bubuh dah. Tak makeup pun lawa dia. Kena makeup sikit kok. Tu dia, kita letak macam tu je. Kemudian Bellaz akan pakai eyeliner. Celak Cayaq by Bellaz. Dia makeup simple ni. Mata-mata kita kena buat macam tu je. Okay, saya akan ambil di bahagian hujung mata. Macam tu. Tu dia. Okay, kita buat sebelah lagi. Kita buat bahagian hujung je. Tu. Okay, Bellaz buat ekor je di bahagian hujung mata Bellaz. Bila buat hujung-hujung ekor. Saya sikit lagi. Aku dah tambah lagi tok parit. Okay, saya buat menurun betul je saya punya mata saya. Okay, kemudian saya akan pakai mascara. Bella amalkan Dians. Yes, betul. Vitamin amalkan Dians. Vitamin Dians, susu Tamami.
Gitu, okey. Bellaz akan ambil mascara dan juga Bellaz akan layerkan mascara. Allah, makeup simple pun ni cantiknya. Saya kalau keluar macam mana pun saya akan pakai mascara lah. Barulah nampak kita ni kan orang perempuan gegel. Kena pakai mascara, barulah naik seri kita punya mata tu. Gitu. Okey, mascara 1 minute kau tu dia kalau hampa dah. Comot dah atas tu. Tak apalah, tunggu dia kering. Oh my love, baby. Okay, Bellaz letak mascara 1 minute. Tercomot dah aku punya mascara kat atas tu. Ambil kat dah guys. Okay, pakai mascara 1 minute miracle. Alamak, tercomot sikit kat mata saya tu. Alamak, kenapa ni? Tak comel. Okay, nice. One size for. Okay. Kena laju-laju ni makeup ni. Dia tak boleh meralik-meralik makeup macam ni. Okay, layer mascara. Mascara 1 minute miracle. Okay, kemudian saya akan pakai. Okay, Bellaz letak primer CPG dekat muka Bellaz ni. Okay, primer CPG. Saya letak primer tu. Makeup kat kalut ni no. Gitu. Primer CPG. Tu dia saya letak primer tu. Kat kalut aku tak boleh nak tunggu dah kalik-kalik dah. 7.5 dah. Okay. Kita pakai foundation Urban Decay sekejap. Boleh kalut cepat kan. Gitu. Dia. Okay. Hai Bellaz. Sudah ni Bellaz makeup simple. Apa suka makeup simple ni apa boleh lah tengok. Boleh lah makeup. Makeup simple macam ni kita blend. Okay. Ni makeup kalut-kalut. Ni orang panggil makeup kalut nah. Makeup kalut macam ni. Okay, sekejap lagi Bellaz balik habis buat kerja sekejap ni. Kita akan live pula, kita akan buat makeup B-bowl. Gitu. Nampak tak Bellaz letak foundation? Kita letak ni. Hai Bellaz ada laju makeup ni, laju sungguh ni. Kita tak mau meralik dah ni no. tak siap lagi segak dia. Terima kasih lah. Ni kembar pengkok carat sepindah kena pilawan pula lagi. Udah yang tengok tau. Jadi dah makeup simple ni jadi segak. Tu dia. Siapa yang suka makeup simple macam ni, boleh tengok lah. Kita boleh laju-laju. Ni sekadar untuk makeup ni. Hampa tengok dan balik try macam tu je. Saya tak ada nak ajak lebih-lebih lah no. Sebab saya kalut. Saya ni kalau kalut, setengah jam tak sampai makeup ni. Tapi kalau saya tak kalut, 2 jam lebih. Dia menyembang tu lah tu. Okay, nice Bellaz. Okay, nice. Okay, nice. Okay, dua. Pakai spam MUA Bellaz ni. Nak tutup jerawat asal ni. Dia ketegak ni. Dia ketegak ni. Tak mahu nak duduk elok-elok ni nah. Sepoi dia gitu. Sebab itulah orang kata kena rawat skin dulu. Skin kalau tak cantik dia akan keki di bahagian yang ada masalah tu. Kemudian Bellaz akan pakai loose powder. Saya akan pakai loose powder Bellaz. Bedak Taboq Bellaz ni. Bedak Taboq Bellaz ni. Allah, gebu nak mampu. Orang kata. Kita set muka kita dengan loose powder. Siapa yang Lena lewat-lewat sekejap lagi? Bolehlah teman MUA Bellaz. Sekejap lagi MUA Bellaz nak buat makeup art sekejap lagi. Makeup art cantik. Tengoklah kita buat makeup warna-warni ke mata kita. Ni untuk makeup simple je. Siapa yang suka makeup simple, tak suka makeup Dubai, hang bolehlah tengok. Hang balik, hang praktis sendiri. Ni. Lepas pakai foundation, kita bubuh bedak. Barulah kita, makeup kita tahan lama, kita set dengan bedak. Okay, ni loose powder Bellaz. Nampak dandan gebu elok tu. Bedak Taboq Bellaz Beauty. Nak beli kat mana? Search je page Bellaz Beauty HQ yang 200. Likers tu itu adalah official punya page Bellaz. Ni saya tak pakai kotak lem pun ni. Makeup CCTV pun tak ada pakai kotak lem. Okay, kita pakai blusher menentang apa tau ni. Bellaz beli, nak try lah pakai. Tengok kedok blusher dia. Nampak macam segak, kita try pakai lah no. Bismillahirrahmanirrahim. Nyum. Gitu. Tak segak dah ni. Orang buat makeup simple ni lawa ke dia? Tu. Tak tahu hidung sikit boleh. Korean. Annyeonghaseyo. Okay. Kita letak blusher merah. Macam tu.
Ada jerawat seketul ni. Tak suka lah. Tadi kami tutup lah. Tadi kami pergi blend pula. Dah tutup pergi blend pula. Okay. So kita kepit bulu mata kita sekali lagi untuk extreme melentik. Tu dia. Okay, set. Oh my lady. Tu dia. Okay, kita layer sekali lagi dengan mascara 1 minute ni. Ni Bella buat makeup kalut. Hampa yang suka makeup kalut, makeup simple boleh lah tengok ni. Kalau share masuk dekat wall, senang masuk ada dekat wall hampa je. Sebab Bellaz punya live ataupun video Bellaz ni dia akan ke bawah. Okay, mascara 1 minute mereka. Tu dia. Tengok dah no? Menjadi dah ni. Menjadi dah ni. Jom kita. Tu dia. Shady sikit Shady sikit sikit. Ambil shady sikit je. Tak mau merah sangat. Macam tu. Ada ni. Ada lighting atas kepala kami ni. Tu dia. Weh, tengok dah weh. Ni makeup macam ni untuk orang yang simple yang apa orang kata apa? Dia tak suka makeup bol-bol lah. Boleh lah. Yang pakai spek pun boleh makeup ni. Okay. Kemudian kita akan pakai coat manis. Ya Allah, coat favourite saya ni. Kat ni kau satu ni. Ini adalah coat manis. Bellaz nak mix dengan coat cantik sikit lagi. Jerawat bawah nak. Okay. Coat manis murah by Bellaz RM29 je. Tu. Oh dia. Ayang. Laki kau mayang. Duduk Chelsea. Chelsea. Gitu. Segok dah. Wait. Bellaz nak mix sikit dengan coat Ayu pun lawa juga. Okay, coat Ayu ni dia macam koko light, koko gelap sikit je. Ayu ke Ayu? Ayu. Ui, lawanya kita mix coat Ayu, Bellaz mix dengan coat manis. Lawa gila dapat tone dia. Ya Allah, lawanya. Kena dengan mata. Kena dengan mata. Weh tu. Weh, lawanya. Yang ni coat Ayu, Bellaz mix dengan coat manis tadi. Okay, Ayu mix manis. Okay, dia dapat hasil tone ni. Lawa ni kali dah. Jadilah Ayu Miss. Ui, bawah mata Bellaz tak pakai dah tau. Mascara. Ni orang kata makeup simple ni. Okay, sebab saya letak blusher bawah mata saya ni. Tu, takkan tak segok lagi makeup aku ni. Makeup simple ke ni. Ada tu, ada lampu tadi ni atas kepala saya. Saya nak tutup jerawat satu. Ui, lepas ni tak ada dah lagi ke untuk malam ni? Ada, malam lagi Bellaz akan buat live. Oh my god, cantiknya. Okay, last kali saya akan spray dengan setting spray Okaya untuk set Bellaz punya makeup atau lock kita punya makeup ni. Ui. Oh my god. Weh, so apa try mix? Coat Ayu mix dengan manis. Okay, so dia akan dapat hasil dua colour ni. Wih, lawa nampak tak? Muah by Bellaz ni, baldu tak baldu, best tak best. Apa tengok Bellaz punya tekstur bibir. Nampak smooth kan? Siapa yang ada mulut kering, yang ropin-ropin tu, try muah by Bellaz, tak cari yang lain dah. Confirm setiap kali Bellaz tak curang dah. Okay, makeup ni sesuai untuk orang yang berkacamata, untuk cikgu-cikgu yang sukakan makeup yang simple-simple. Boleh try this look, okay? Okay, saya nak pakai spek mata. Plantin dah Kok Zarina Zaid kata, Kok Zarina tu mak kau. Ma! Segak dah. Segak ke mak? Tengok mak dia lah, segak ke dia. Okay, so kita pakai spek mata. Jadi dah. Jadi dah. Bellaz. Mana dia? Dia kelabu. Tu. Siap dah. Makeup
Dia memang kena kalut ke kuku lawa weh. Bila oh my god, love. Walaupun ada jerawat dia biji kami. Mana penyeri kita tahu. Oh mana penyeri? Serius macam betul ke? Betul lah kalau tak ada jerawat ni dia macam Macam kosong sangat lah. Okey lah, dia kata seri. Cantiknya! Thank you. Okey, kita pakai spek. boleh tak? Okay, bye. Assalamualaikum. Okay, saya dah nak jumpa orang. Okay, bye. Assalamualaikum dan terima kasih.